Saudara penggemar buah mangga harum manis di Sabah kini berpeluang menikmati buah ikonik Perlis itu. Hasil kerjasama Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI dengan AirAsia Farm. Jelas menterinya Datuk Seri Ronald Kiandi, usaha tersebut sejajar hasrat kementerian untuk memperkasa sektor pertanian bernilai tinggi selain mencipta peluang ekonomi kepada rakyat. Ini buah yang ada potensi dan jika masyarakat dunia mula mengambil makan harum manis, definitely demand akan bertambah dan tentu sekali dia akan melibatkan lebih ramai peladang-peladang harum manis di negara kita. Beliau ditemui media selepas majlis flag off penghantaran pertama harum manis ke Kota Kinabalu di KLIA 2 di sebahagian kempen harum manis kembali lagi yang dilancarkan 1 April lepas bertujuan mempromosi harum manis. Tahun ini Jabatan Pertanian menyasarkan hasil pengeluaran sebanyak 3,236 tan harum manis bernilai 66.7 juta ringgit di Perlis. Daripada jumlah tersebut, sekitar 50% dianggarkan dijual secara dalam talian melalui platform e-dagang.